cinta negara. Seperti perkhidmatan satelit Connect ini yang disediakan oleh IASA. Dana Mobile Connect ini menghubungkan internet ke komuniti terpencil, memacu pembangunan luar bandar, siasat menyalurkan bantuan kepada rakyat yang memerlukannya, memajukan kehidupan dan menyatukan rakyat Malaysia. Siasat boleh, Connect ni boleh. Pasukan anak Malaysia kami mengucapkan Selamat Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Jadi mau orang